Okay, hai. Assalamualaikum dan selamat sejahtera semua. Okay, hari ni saya nak ajar korang cara-cara nak neutralkan air ikan. Air akuarium ikan lah. Okay, tak kisahlah ikan ikan gapi ke, ikan laga ke, apa-apa ikan. So, hari ni saya nak ajar korang lah cara-cara nak neutralkan air. Boleh tengok eh. Okay. Okay, kita nak ajar, saya nak ajar korang cara-cara nak neutralkan air macam ni. Macam ni. Okay. Lepas tu ada sini. Okay, saya nak ajar korang cara-cara nak neutralkan air. Okay, ni ikan laga. Ikan gapi. Ni tu tengah breed. Nak cantik air macam ni. Nampak? Okay, cantik eh. Memang bersih. Cuma lantai tu kita kena WC je lah. Okay. WC kita ada ajar. Boleh ikut video sebelum tu. Kalau korang nak ikut lah. Okay, sama macam ni. Ya. Yeah. Okay, kalau kita nak clearkan air, kan, nak nampak air ni cantik je macam ni, korang kena cari daun pandan. Okay, daun pandan yang macam ni. Ni daun pandan. Okay, nampak kan? Ni daun pandan. Korang cabut sekali dengan akar. Korang cabut semua akar, lepas tu korang cuci. Cuci dengan air paip, bilas semua, lepas tu baru korang letak dalam ni. So, akar dia, dia akan serap kotoran dengan amonia yang apa ada dalam akuarium ni lah. Dia akan, akar ni akan makan lah. Lebih kurang makan lah macam tu kan. Dia meresap lah. Macam tu pasal air nampak clear ni. Clear kan? Ni air dah natural lah. Memang kalau kita nak biak gapi, memang air macam ni yang paling bagus. Lepas tu kita letaklah garam biru sikit. Main gapi je. Okay, nampak eh. Okay, memang bersih. Memang clear air dia kan. Korang boleh klik HD. Klik 720 ataupun 1080 tu. Untuk clear tak clear air dia. Okay. Sama juga macam sebelah ini. Okay. Tu je saya cara nak neutralkan air. Ni korang kena ada pokok daun pandan. Daun pandan sekali dapat dengan akar dia sekali. Macam tu. Okey. Lepas tu korang masuk je dalam. Cuci, lepas tu korang masuk dalam akuarium. Nanti dalam sejam ke dua jam nanti air akan jadi ni. Memang clear. Lepas tu tempat korang akan macam akan bau wangi-wangi sikit kan. Macam tu. Best sikit kan. Macam selalu saya buat pakai daun pandan ni. Untuk clearkan air. Memang elok pakai daun pandan ni. Kau cabut sekali dengan akar. Tu je lah kot untuk video review. Ada nak tanya soalan apa-apa boleh komen kat bawah. Okay, korang boleh komen kat bawah ni. Atau korang nak bagi cadangan untuk video-video lain pun boleh komen kat bawah ni juga. Video yang WC yang ada post tu kan, yang tak letak anti-chlorine tu. Okay, itu kalau korang nak ikut, tak nak letak anti-chlorine, itu pulang lah. Tapi saya memang tak guna anti-chlorine lah. Memang tu letak air paip, letak garam sikit, so jadi macam ni. Okay je. Tak ada masalah pun. Tapi kalau korang rasa was-was, korang kenalah letak anti-chlorine, okey? Kalau rasa korang nak air macam ni, ikutlah terpulang pada korang. Kalau rasa was-was, letak anti-chlorine, okey? Letak garam. Garam biru tu paling penting lah. Okay, so nanti ikan korang akan jadi segar lah, sihat-sihat macam ni. Tu je kot. Okey, nanti kita update video lain. Okey, jangan lupa like, komen, share dan subscribe video ini yang korang belum subscribe lagi, okey? Okey, bye-bye. Kalau korang nak lagi satu, kalau korang nak beli akuarium, kita ada stok lah. Okay. Bye-bye. Okay, bye-bye. Apa-apa WhatsApp je. Bye-bye.